Assalamualaikum dan selamat petang. Nama saya Nasran Nawee. Dalam round forum 2020 yang lepas, saya telah pun memperkenalkan diri saya serta berkongsi perjalanan kerja jaya seni kepada semua. Pada tahun ini, saya sekali lagi dilantik sebagai National Committee to Represent Malaysia for the asean Korean Music Committee 2021. Jadi secara ringkasnya saya masih lagi menjawat jawatan pemangku pengarah muzik untuk Orkestra Sinfoni Kebangsaan Malaysia ataupun NSO sejak pada tahun 2020 dan juga masih lagi bergiat aktif serta menjadi pemain celu utama sehingga kini. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia, MOTEC, kerana telah memberikan kepercayaan sekali lagi buat saya mewakili Malaysia sebagai National Committee, ASEAN Korea Music Committee untuk terlibat di dalam ASEAN Korean Music Festival AKMF 2021. Saya juga ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada Sekretariat Round 2021 iaitu Korean broadcasting system KBS di atas penganjuran kali kedua AKMF ini susulan uh, penerimaan amat baik dan impak yang besar kepada penggiat seni negara serantau pada penganjuran kali pertama AKMF 2022 mendepani cabaran pasca pandemik program ini dapat meningkatkan uh, semula keyakinan dan iltizam Penggiat seni untuk terus berjuang mengangkat seni dan budaya menerusi muzik mengukuhkan kerjasama strategik di antara satu sama lain Saya mengambil peluang ini untuk mengajak semua untuk menonton Festival Music Round 2021 yang dijadualkan akan berlangsung pada 9 Januari 2022 secara live streaming di Seoul, Korea dan ditayangkan secara langsung uh, real-time live festival with ASEAN countries. Saya sangat berbesar hati kerana telah diberikan kepercayaan untuk berkongsi pandangan melalui forum Round 2021 dengan topik mendepani cabaran muzik ASEAN pasca pandemik. Kita semua maklum selepas lebih 18 bulan haters atau tidur kerana keterbatasan yang terpaksa kita hadapi akibat pandemik. AKMF 2021 amatlah dinantikan. Umpama preliud harapan kita semua untuk merancakkan kembali aktiviti seni dan budaya khususnya melalui muzik selain memperingati ulang tahun hubungan diplomatik Malaysia Korea yang ke-62. Mendepani cabaran itu sendiri satu perkara yang amat berat kerana kita harus siap siaga secara fizikal dan mental untuk apa sahaja situasi yang mendatangkan pasca pandemik. Ini termasuklah merencanakan secara strategik aktiviti pinggat seni yang bermanfaat selain menyediakan satu safety net sekiranya situasi kembali sukar dan terperangkap di dalam krisis. Kita sedia maklum COVID-19 ini sememangnya memberi kesan yang besar kepada semua termasuklah kepada penggiat seni, muzik dan budaya di Malaysia. Setiap ujian pasti ada hikmahnya. Begitu juga apa yang terjadi kepada sektor kesenian ini. Tempoh hampir dua tahun yang membataskan pergerakan amat mencabar. Namun ia telah mendesak daya kreativiti ke peringkat yang tinggi. Para penggiat muzik juga tidak terkecuali belajar untuk mengadaptasikan diri dengan suasana norma baru. Persembahan dalam talian yang mulanya canggung kini dapat diterima ramai. Mungkin tidak semua, tetapi dapat menarik minat terutamanya golongan muda. Mengikut data terbaru ASEAN Digital Generation Report 2021 adaptasi digital yang paling terkesan adalah penggunaan alat digital dan teknologi di tangga ketiga sebanyak 30% selepas kesihatan dan komuniti yang lebih sejahtera. Data ini bukti tahap kebergantungan dan pendekatan menerusi platform digital bukan lagi minggu trend tetapi bakal menjadi sebahagian elemen dalam kehidupan kita. Ini jelas dengan peralihan persembahan atas talian Menerusi pelbagai aplikasi seperti YouTube, Facebook atau Instagram Diterima baik dengan lebih banyak Program muzik diadakan baik secara besar-besaran atau santai Pada mula dunia terkesan dengan pandemik Menerusi fasa yang tidak tentu dan resah Platform digital menjadi penghubung di antara kita Untuk meneruskan kehidupan Dan muzik sebagai, sebagai salah satu bentuk hiburan dan escapism yang dapat menyatukan manusia sejagat dilihat terus meningkat pengaruhnya. Ini terbukti dengan nilai pulangan semua industri muzik global yang dianggarkan sebanyak lebih 210 bilion ringgit dengan peningkatan paling ketara yakni rekod muzik menerusi trend live streaming yang meningkat daripada 9% hingga 47% dalam tempoh 6 tahun sebelum ini. Di sini kita boleh rumuskan, meskipun pandemik nyata memberikan kesan secara fizikal dan aktiviti ekonomi penggiat seni terjejas kerana persembahan secara fizikal seperti konsert atau festival muzik tidak dapat diadakan. Tetapi masih ada sinar di ujung terowong yang gelap ini sekiranya para penggiat seni terus cekal dan cakna dengan perubahan dan kehendak pasaran semasa. Tentu sekali boleh. Muzik sememangnya terbukti berkesan sebagai stress reliever yang mampu menenangkan seperti terapi. Dalam dunia moden penuh cabaran, apatah lagi dengan situasi kita yang terbelenggu dengan pandemik, seperti kita lihat melalui data saya katakan tadi, amat jelas ada peranan signifikan bagi penggiat industri muzik tidak kira genre apa pun. Sudah banyak kajian lampau yang diadakan, muzik can heal a soul. Sebagai contoh, kajian yang diterbitkan Journal Muzik dan Kesihatan oleh Jabatan Seni Kreatif Concordia University yang membabitkan 101 pesakit terminal antara usia 18 hingga 100 tahun yang didedahkan dengan sesi muzik terapi muzik selama 15 hingga 60 minit uh, telah menunjukkan reaksi positif meningkatkan mood dan semangat mereka itu kalau dari segi alunan muzik konvensional dari segi spiritual juga kita tahu alunan zikir dan bacaan ayat suci Al-Quran dengan taranumnya yang merdu pengisian seperti demikian semestinya lebih menenangkan tanpa dapat disakal lagi jadi jelas apa pun method dan genre dalam muzik dan irama itu dapat menggembirakan dan menghilangkan stres. Maka saya percaya pengaruh muzik, seni dan budaya ini tidak akan terhenti selagi mana manusia perlu berdepan situasi berbagai yang mencambar minda dan jiwa kerana ia bentuk escapism yang mudah untuk diakses oleh sesiapa saja tidak kira peringkat umur berbeza cerita rasa mungkin tetapi asasnya tetap sama, muzik. Hanya yang berbeza kini, cabaran untuk penghasilan karya yang lebih kreatif, cara penjanaan ekonomi yang berkesan, pemasaran produk, para penggiat seni dan budaya tempatan ke peringkat lebih global, perlu kita tangani secara dinamik dan efektif. Ini kerana dengan adanya pembudayaan digital yang menyeluruh dengan platform digital yang saya sebutkan sebelum ini, juga telah memberikan lebih banyak ruang dan peluang kepada penggiat seni yang baru untuk mencari tapak di dalam industri. Kalau dulu perlu pergi melalui jebakat secara fizikal contohnya. Kini siapa saja boleh bergelar anak seni dengan memenai karya mereka di platform media sosial. Jadi lambakan bakat-bakat baru ini dalam golongan Gen Z amat mudah mencipta kemasyuran melalui Facebook, YouTube, Instagram dan yang terkini TikTok dengan survei lebih 70% audiens merujuk TikTok sebagai platform mereka mengenali artis baharu. Ini mungkin laluan mudah bagi bakat muda tetapi jadi satu cabaran kepada para pegiat seni muzik dan seniman yang lebih selesa dengan cara konvensional sebelum pandemik. Tapi itulah cabaran alam baru yang kita harus tempuhi. pengalaman lebih mendewasakan. Seperti saya katakan sebelum ini, kita imbas kembali ketika awal pandemik melanda. Masyarakat dunia secara amnya tergamam dengan situasi tersebut. Tetapi uniknya kita sebagai manusia yang diberikan akal fikiran dapat beradaptasi demi kelangsungan hidup. Kreatif dan inovatif bukan lagi satu zikir di mulut dalam waktu sekarang secara realitinya dua perkara tersebut perlu didalami dan disahirkan dengan produk sekiranya kelangsungan industri muzik dan seni budaya ini ingin diteruskan. Benar, teknologi memudahkan kita dengan peralihan ke pelbagai jenis platform digital. Namun, asasnya masih sama. Bakat, kemahiran, insania, disiplin, daya tahan dan kemampuan Beradaptasi harus ada agar karya yang terhasil berkualiti dan malar segar sepanjang zaman. Saya percaya masih ramai audien atau peminat seni yang tahu menghargai suatu karya kreatif itu apabila melihatnya dan tidak tertumpu kepada nilai komersial semata-mata. Di sinilah perjuangan para seniman perlu diteruskan. Menggala cabaran mendepani zaman menghasilkan karya yang berkualiti di samping dapat memberikan nilai pulangan yang baik kepada para seniman sendiri. Jadi, sekiranya keadaan berpanjangan sekalipun, saya percaya berdasarkan pengalaman kita menempuh situasi sukar sepanjang dua tahun sebelum ini. Dengan kejayaan AKMF 2020 sebagai contoh, telah ada satu blueprint untuk langkah apa yang boleh kita ambil untuk menangani krisis yang mendatang. Kemahiran Isania para penggiat seni perlu dipertingkatkan. Saya kira seperti kemahiran merakamkan video, mengendalikan stream langsung sebagai contoh akan menjadi nilai tambah kepada mereka selain kemampuan kreatif dalam muzik. Melaksanakan studio di rumah secara mini dan kecil-kecilan mungkin boleh menjadi sebahagian daripada kemahiran untuk diadaptasi oleh penggiat seni sekiranya terjadi lagi pandemik mereka tidak bergantung kepada orang lain untuk mempertengahkan atau memasarkan produk mereka. Para pengiat seni juga perlu proaktif mengintai ruang dan peluang platform lain yang mungkin nampak seolah tidak penting seperti meletakkan karya di Spotify, mengadakan akaun YouTube, membina jaringan komuniti dan peminat mereka di media sosial. Kerana semua platform media sosial ini mampu berjana pendapatan sedikit sebanyak kepada para penggiat seni. Malah, kolaborasi antarabangsa boleh dibentuk dengan penetrasi digital kerana muzik mampu merentasi sepadan, sosio budaya dan bahasa. Partisipasi program-program atas talian harus direbut sekiranya ada. Meskipun mungkin kita lihat tidak besar ataupun viewers tidak ramai, para penggiat seni tidak perlu khawatir kerana ketampakan digital itu sekiranya dilaksanakan akan terus berada di ruang maya dan boleh diakses oleh orang ramai. Kita sedia maklum, sektor pelancongan kesenian dan kebudayaan antara yang paling terkesan akibat pandemik dengan kerugian dianggarkan terus meningkat kepada 165 bilion pada tahun ini. Semua sektor tersebut yang terjejas dari segi hotel, penghotelan, rekreasi, F&B, seni, budaya, muzik dan hiburan yang terpaksa menanggung beban akibat dari krisis ini. Sebagai contoh di peringkat Kementerian Pelajangan Seni dan Budaya yang memperkenalkan tagline Coming Back Stronger sebagai sebahagian daripada pendekatan pemilihan. Perbagai inisiatif telah dirancang untuk meningkatkan sasaran pelancongan kepada 16 juta pada tahun 2025. Khusus kepada profesion industri muzik pula, pakej rancangan kreatif Malaysia Prisma yang bersifat inklusif diperkenalkan. Antara lain, menjadikan akses pasaran bagi produk kreatif tempatan seperti hiburan dari rumah 2.0 geran pembiayaan peralatan muzik dan online streaming yang membabitkan nilai RM6 juta. Ringgit. Tentunya semua yang dirangka ini kita sambut baik pelaksanaannya dan bukti keprihatinan kerajaan terhadap penggiat seni. Sebagai penggiat seni, saya berharap lebih banyak inisiatif pasca pandemik disediakan seperti inisiatif pinjaman pasca pandemik My Creative Ventures sebanyak 190 juta membantu pelbagai aspek pemasaran digital. Kita alu-alukan. Saya juga ingin mencadangkan satu gelembung seni budaya diadakan pelan pemula ini bagi menyokong sektor muzik independen, menerakkan penghayatan terhadap seni dan budaya dan melahirkan generasi muda Malaysia yang berekspresi secara kreatif melalui muzik, tarian, seni visual dan kraft. Selain geran berbentuk program perbayaan secara cutikan dana memulihkan perniagaan membabitkan industri seni, kerajaan boleh merancangkan semula industri dengan memberikan peluang kelonggaran SOP yang terkawal untuk persembahan seni budaya terutamanya bagi penggiat seni yang terkesan dengan meluaskan pasca pandemik. Malaysia semestinya berharap Round 2021 akan menjadi satu lagi pencapaian penting di bawah bidang pembangunan muzik untuk ASEAN dan Korea tahun ini. Dalam mengejar cabaran globalisasi, negara perlu memikirkan cara positif untuk berdaya saing. Kesan pengaruh seni budaya Korea yang terangkum dalam paket sosio budaya seperti bahasa, drama dan K-pop adalah satu fenomena gelombang Korea yang berjaya menyerap masuk ke dalam kehidupan remaja Malaysia secara khasnya dan Asia secara amnya. Untuk itu, Malaysia amat mengalu-alukan kerjasama strategi ini antara ASEAN, Korea bukan sahaja menerusi music festival seperti round 21 tetapi kelestarian kerjasama kreatif untuk belajar Hallyu atau demam Korea ini dari Winter Sonata ke Squid Game, dari Blackpink ke BTS. Fakta Korea sebagai salah satu sepuluh negara pengeksport budaya teratas di dunia, terutama dalam hasil ekspor muzik dan filem yang merentasi sepadan dengan nilai anggaran lebih 40 bilion ringgit setakat 2019 dan meningkat sebanyak 98 setahun selepas itu. Tanya kepada KBS dan Malaysia. Berterima kasih kepada semua negara anggota ASEAN yang terlibat, terutamanya penaja, rakan media, artis dan semua yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam menjayakan Round 2021. Sehubungan itu, sekali lagi saya ingin mengalung-alukan semua masyarakat peminat pencinta muzik untuk bersama-sama dan memeriahkan round 2021 yang akan dijadualkan akan berlangsung pada 9 Januari tahun 2022 secara live streaming di Seoul Korea dan ditayangkan secara langsung real time live festival with ASEAN countries. Ini adalah masanya kita berkumpul sebagai sebuah keluarga besar ASEAN Korea untuk mengenali dan menghargai keunikan muzik di rantau ini. Together, we will win this fight and defeat COVID-19. Terima kasih. Kamsahamida. Thank you.